Lia, tunggu adik. Api dah tak ada dah. Api dah pergi dari sini, dah terbang dan dah meletup. Hai Wash. Itu semut. Semut. Dah semut banyak. Semut bahaya kan? Wash. Eh, semut baiklah. Kalau Wash kata semut tu baik. Punya api tu jahat. Oh. Wash kata kau. Wash kata banyak. Oh. Ya, yeah, semut satu sakit naik atas. Hantu lagi semut. Kalau nampak semut ayah, adik, jod. Ya. Hai. Saya nak masuk gambar ni dalam video. Okay, bye.